Why, bet snake? Snake, why, bet snake? Oh. Udin, Lin, atas bawah, atas bawah. Posisi dah cantik dah. Udin, Udin, main back snack. Udin, main back snack. Jalan dua orang punya. Main dua ada lagi, tak apa. Back snack, snack one. Danai, cover dari to side. Daniel, home Daniel. Daniel. Snack 50. Snack 50. Back snack. Daniel, ayam dalam. Ayam dalam. Ayam dalam. Home, home. Udin, home. Game over. Hey, Yan. Dia tak dengar. Boleh pun ayam. Asyik aku kena ayam. Kedai marker sal. Ha? Tak cukup.